Strike. Oke. Sangkut lagi. Aduh. Dapat nih. Oh. Sangkut kancing lagi. Oh. Oke. Langsung kita lepas. Oke. Wih. Alhamdulillah dapat. Aduh. Wih. Lumayan nih. Ini udah lumayan babon di sini nih. Ini udah hamil nih ikannya nih. Mantap nih. Sebagai tantangan lah. Kecil dikit. Oke. Jos. Nih. Mantap. Enggak nampak sambarannya. Kita umpan asli ya. Oke, umpan alam. Mantap.